Nanti pasal kau orang lain susah. Duduk diam-diam boleh tak? Jangan nak tunjuk arogan menganjing orang. Tindakan penerbit dan produksi mengambil pelakon yang belum lengkap vaksin untuk memulakan syuting mengundang ketidakpuasan hati Fauziah Nawi. Fauziah mengakui bimbang jika pihak kerajaan mengentatkan semula aktiviti syuting selepas mengetahui hal itu. Alhamdulillah, kita dah boleh syuting dan tetap ikut SOP. Siapa dah vaksin, dua dos baru boleh buat kerja. Tapi ada pula yang action sangat kan. Tak vaksin boleh buat syuting. Jangan jealous, rezeki Allah. Tak ada siapa cakap pun jealous. Tapi tak payah cakap boleh tak? Nanti pasal kau orang lain susah kan. Kalau apa ni, KKM tahu, Majlis Keselamatan Negara tahu, FINAS tahu, macam mana orang lain susah tahu kan? Atau korang memang ada kabel besar? Macam mana producer dan PM boleh employ orang yang tak vaksin? Kalau tak nak vaksin, sudahlah, diam-diam lah. Duduk diam-diam boleh tak? Jangan nak tunjuk arrogant menganjing orang. Sekarang memang ramai dah, ada dah, mula dah dapat tawaran, dah mula dapat kerja dengan SOP yang sangat ketat. PM macam nak mati nak dapatkan SPP tu kan. Semua orang dalam ikut SOP kan, kena vaksin sebelum pergi 3 hari, kena swab test, dah habis syuting kena swab test lagi sebelum balik. Ramai lagi yang belum dapat kerja. Ramai lagi yang tengah seksa hidup ni. Tolonglah. Siapa yang tak nak vaksin tak apa. It's up to you. It's your choice. Itu hak individu. Hak asasi manusia. Tapi janganlah arrogant. Sombong kan. Tak ada siapa nak jealous you all shooting lah. Memang kita tahu ni rezeki Allah. Tapi boleh tak jangan cakap? Diam-diam sudahlah. Kenapa buat macam ni? Tak baiklah macam ni. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.